Tetapi kalau rekod kita seperti mana kita lihat sekarang, dengan pelaburan yang agak lebih pantas dan laju, saya bagi jaminan insyaAllah, ya, dengan kerajaan perpaduan yang ada di Negeri Sembilan dan kerajaan persekutuan, saya percaya insyaAllah kita boleh pertama mengkaji semula skim perkhidmatan penjawat awam paling akhir KPPA kata 2013, ya, atau dah 10 tahun tak direview gaji. Jadi tahun ini insyaAllah dalam mesyuarat Jemaah Menteri minggu depan, saya akan pastikan kita buat keputusan, kita adakan permintaan. Tapi pastikanlah supaya kerajaan kita kuat, boleh kita kerja dengan sungguh-sungguh dan jangan bagi orang-orang kacau bilau tumpuan kita untuk mengangkat martabat negeri ini dan negara ini.